Hi, welcome to Back on Angus Edition. Boy, come over here. Nee, jingin nasagra, nee jingin nasagra ya. Nee, moni option anga na ya, mardi jinsar na nee. Nee jingsi na nee kubijang na the dengha, mane jingsi pura. Zabar perad mana kuka semua hablangi ya re, habar ni mila jangan na, ada kaya bunga yang hamnya nuna na, ni jadi ni. Zaman ada orang kaya dah mana senang sih ni, ni pisah dalang ni jangan ni, nuni barium jeng, main dulu tengah dalang ada ni duplian ni. Zalan ni bagan mereka thilah sebut dilim na ni, sab, dilim lah sebut na ni ni, main duplian duplian ni kaya ni. Nah ini thalin pula, bihun orang lazat bay. Dilem nane, ada lockdown jadi ke sepi teh, abu dam gaya. Bihun orang thila lazat bay, masa bawa nang sungguh lain lain. Maya lagi am zat mana thadi, ane gaya ni, masa bawa nchel. Kam zat maya lagi. Ada bay, nuran zat mana bos tu bay, niye niye niye. Serba senang kan, mana bos tu gaya kene double gaya zat bay, orang lekik teh ni double gaya. Kalau tu pusing nangar maya kan. Pusaha naik mana? Arah naik mabus tu naik biu mui kun. Good line ni bekerja batai masa zai ni. Arah bench kau mati mesti kena double day, double day isi thai. Sebab mui tiap hari zana naik, orang lezir naik naik arah. Double day dongna game pun mesti kena. Arah komen orang bonus apa menjaga menjaga. Arah naik itu lain peramal lah sebab kau ni. Kuno dam gaya naik, fun babu gaya, lab gaya, upai gaya ro. Sesuatu nama sesuatu rasa berjaga tu. Lockdown ni kalau ni macam sekarang, nampak lazat bayar robot tangan kita mana kita nak? Maya mandi, mandi leh sih. Video kamu jangan tu boleh. Orang nenek yang ni sini lockdown bas sasa kerana marah pelakon kita mana? Thank you so much.